đây. Pandai, angkat. Pelan-pelan, pelan-pelan. Nanti takut patah. Okay, angkat pelan-pelan. Okey, dah. Angkat rod tu. Jangan pusing lagi, jangan pusing lagi. Okey, letak bawah, letak bawah. Letak bawah sini. Sini. Jangan, sini. Nah, kesian dia kat situ. Rain buatnya tu, dia kesian dia. Okey, Rain nak pegang ikan, lepaskan. Nah, angkat. Pegang ikan kuat. Cepat. Pegang kepala dia. Pegang kepala dia. Dia tak ada gigi. Cepat. Pegang. Ah, tak apa. Pegang kepala dia. Pegang kepala. Kepala dia. Kepala dia. Pegang kepala dia. Pegang je kepala. Pegang kuat. Ah, pegang dia memang lompat. Cepat pegang kuat. Nanti dia mati. Ah, pegang kuat. Pegang kepala dia. Kepala, kepala. Dekat mata dia tu. Ah, pegang. Pegang. Pegang, jangan takut. Okey, angkat. Pergi lepas. Cepat. Okey, pergi lepas lamai cepat. Pegang, cepat. Baling lamai. Baling. Okey dah. Jangan buka apa. Yeay, dapat bulan. Ayah dapat apa? Bulan. Ayah pakai apa? Pakai kaki. Pakai geli-geli. Okey, pandai. Ini bunyi ni. Sisik tu. Okey.